KPM. Hello, Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama saya, host anda, Irfan Syahmi. Apa khabar semua? Saya mengharapkan anda dalam keadaan yang baik-baik belaka. Jadi berkaitan dengan kesihatan ini, Ifan nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasalah ia patuh kepada SOP dan juga undang-undang yang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Kalau anda keluar rumah, jangan lupa untuk pakai pelitup muka dengan sempurna dan jangan lupa untuk jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih untuk pelindungan diri. Dan jika tiada bekalan air ataupun sabun, jangan lupa untuk menggunakan gel pembasmi kuman yang kaitan dengan anda. Okey. Baiklah, tapi sekarang ni kenapa Ifa rasa tiba-tiba sejuk sangat ni? Boleh tak slowkan sikit penghawa dingin tu? Tak boleh. tak boleh tak apa. Jadi sekarang ni kita nak saksikan terlebih dahulu video profil guru kita. Abah Rifan nak pergi tanah sekejap. Boleh? Eh? Okey, kejap tau. kejap, kejap. bersama saya sekarang Cikgu Ramalechumi. Cikgu apa khabar? Khabar baik. Irfan apa khabar? Sehat, sihat, sihat, sihat. Eh lama kita tak jumpa Cikgu kan? Ya. Yeah. Saya rasa kita jumpa tak sekali pada bulan mungkin April ataupun Mei Cikgu eh. Yeah. Ya, untuk dalam... um, eksperimen. Untuk Ingat eksperimen lagi. kan, tapi hari ini kita bersama-sama dalam kelas sukses SPM untuk mata pelajaran biologi Cikgu. Rasa sejuk tak Cikgu? Ya, yeah. studio sangat sejuk. Sejuk Irfan. kan? Kenapa sejuk sangat ni? Jadi apakah kaitan pembelajaran kita dengan cuaca yang sejuk ni cikgu. Silakan. Ha, ha, ada kaitan. Tadi ada Irfan ada pergi tandas, betul? Ada pergi cikgu, ha, dah okey dah sekarang ni. suhu yang sejuk akan mm -hmm. menyebabkan metabolisme Irfan akan meningkat. Ha. Apabila metabolisme Irfan meningkat, respirasi sel meningkat, kandungan air di dalam badan akan meningkat. Ini akan menyebabkan Irfan terpaksa pergi ke tandas beberapa kali. Beberapa kali. Okey, <laughs> jadi itulah apa yang kita akan belajar hari ini dan untuk hari ini kita tidak berdua saja cikgu kerana ya. kita akan bersama-sama dengan rakan-rakan saya yang berada di dalam talian dari mana okey mereka dari SMK Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Damai Perdana. Jadi kita nak dapatkan mereka. Assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar? Cuba lambai sikit. Okey baiklah. Ha nampaknya mereka tersenyum cikgu eh. Ya. Ya. Jadi Irfan nak Ceria berkenalan semua. dengan mereka terlebih dahulu. Yang pertama okey saya nak persilakan Nin Wai Ho. Silakan. Selamat sejahtera. Nama saya Nin Wai Ho. Cita-cita saya ialah menjadi seorang doktor. Seorang so, doktor boleh tak berifat nak tahu menjadi doktor dalam kepakaran yang mana satu? Uh, doktor yang general. Doktor yang general boleh tapi dah lama kerja nanti kita boleh spesifikkan. Jangan risau. Okay? Terima kasih Nin Wai Ho. Yang kedua, kita ada saudari Vitashna, anak perempuan Tir Selvan. Dipersilakan. Selamat selamat sejahtera. Saya uh, saya Vidashna saya dari SMK Bandar Damai Perdana. Saya bercita-cita untuk menjadi ahli astrobiologi. Ahli astrobiologi, mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit tak apa itu uh, ahli astrobiologi itu? Astrobiologi ini Hah? pun pertama kali saya dengar. Pertama ini. kali dengar. Okey, baik. Sekarang pekerjaan sekarang semua banyak nama. Nama canggih-canggih. Kita pun kena tengok apa sebenarnya perkara ini. Kita pe pun kena buat sedikit ini. bacaan cikgu. <laughs> baik, terima kasih Adik Bitashna. Yang ketiga kita nak persilakan Lim Yaujo. Jo. Silakan. Hai semua, saya Lim Yaujo. Jo. Hello. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang jurutera atau arkitek. Kerana saya suka mencipta sesuatu dan mengira. Tapi saya suka kan uh, subjek biologi juga. Ah, okey nampak tak dia tekankan kesukaan dia dalam mata pelajaran biologi. Ni sebab dia urama ajalah. Ni sebab tu dia suka. Oi, <laughs> <laughs> right, terima kasih Alim Yaujo yang keempat kita nak persilakan saudari Tarshini anak perempuan Tanapal. Selamat sejahtera. Saya Tarshini. Saya dari SMK Bandar Damai Perdana. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang doktor. Seorang doktor. Boleh tak beri nak tahu dalam kepakaran yang mana satu? Jantung. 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 Okey nak buat diri ha, pakar jantung ah. Ha? Yeah. Baik, baik dalam keadaan pandemik sekarang ni cikgu kan, kita kena ada lahirkan juga pewaris-pewaris uh, dalam bidang kardioren. Ya, ya. Ambil nombor dia. Ambil nombor dia. Boleh, <laughs> tak ada masalah. Yang kelima kita nak persilakan saudara Chia Chifu pertama sejahtera semua. Uh, nama saya Cha Chifu dari SMK Bandar Damai Perdana dan cita-cita saya ialah menjadi seorang pakar bedah jantung kerana saya ingin merawat dan menyembuhkan pesakit saya. Okey, okay, baik. Nampaknya dia mempunyai satu nilai yang murni, cikgu. Hmm. Dia berhasrat untuk membantu dan menyembuhkan pesakit-pesakitnya nanti. Kita doakan sama-sama. Ya, yeah, ya. Yeah. Yang keenam kita persilakan Nur Kisina Balkis binti Zaitun Eli Musa. Persilakan. Assalamualaikum dan sejahtera. salam sejahtera. Nama saya Elanur Kristina sebagai dan saya boleh dipanggil Kristina so saja. Dan saya bersikap untuk menjadi ahli forensik kerana saya dapat membuat penyelidikan jenayah. Okey, mesti hmm. suka tengok rancangan yang berkaitan jenayah kan? Betul tak? Betul. Ah betul. <laughs> Okey, baiklah. Kita mendoakan agar cita-cita anda semua tercapai. Baiklah, terima kasih rakan-rakan saya kerana sudi bersama kami untuk hari ini. Baiklah, cikgu. Sebelum kita teruskan kelas kita, kita kena saya sepatu kepada SOP, kan? Ya. Jadi, nak silakan cikgu untuk ke sini untuk menggunakan jabat masa mikuban terlebih dahulu dipersilakan. Dan kalau anda boleh lihat, okay, cikgu kita ni sinonim dengan namanya Teacher in Sari. Ah, kalau datang kelas kita ni mesti pakai Sari punya lah. Ha, ah, kenapa cikgu? Kenapa cikgu nak menggayakan sari untuk kelas-kelas kita oh, di saya di, sangat di. suka pakai sari. Hmm. Irfan, sari suka sangat sari. cantik hmm. dan sari uh, sangat grand. Sangat saya grand. Ha, Irfan setuju sebab <laughs> kalau kita dah nampak cikgu datang dari jauh kan. Okey, kita nampaklah. Itu mesti cikgu Rama punya lah. Yeah. Ha, ha. Baiklah, sementara itu kita <laughs> nak berhenti berehat seketika kerana selepas ini banyak lagi kita akan belajar. Kita akan kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Kembali bersama kami di sukses SPM 2021 dalam mata pelajaran biologi dan topik untuk hari ini adalah homeostasis dan sistem urinary manusia. Nampak macam kompleks kan? Tapi jangan risau, dengan ada Cikgu Rama, pastinya pelajaran ini akan jadi lebih mudah. Dan terlebih dahulu, Irfan nak dapatkan pandangan tiga anak murid Cikgu berkaitan topik kita pada hari ini. Yang pertama, kita nak persilakan Lim Yau Jo. Silakan. Ah, hai. Saya rasa tajuk ini homeostasis penting. Mm -hmm. Perasan tak apabila kita berdiri di bawah pancaran matahari yang kuat, kita akan berpeluk Ha ini yang berkaitan tajuk ini. Jom kita belajar. Baiklah, maknanya cikgu dia telah cuba mengetap kaitkan dengan keadaan sekelilinglah. Ha ya. kalau kita di bawah cahaya matahari yang panas dan terik, kita akan berpeluh. Mm -hmm. Itu homeostasis. Okey, terima kasih. Yang kedua kita nak persilakan pandangan dari Nurkistina Balkis binti Zaitun Elimusah. Silakan. Okey. Saya rasa subjek untuk hari ini penting untuk dipelajari kerana kita perlu mengetahui bagaimana insulin dapat mengekalkan aras gula dalam darah walaupun kita banyak makanan yang manis. Mm -hmm. Kepentingan insulin dalam badan. Ya. Jadi cikgu akan satu hari ini kan mengenai ya. itu. Hmm. Baik kita saksikan selepas ini. Terima kasih saudari Nur Kristina. Yang ketiga, Ifan nak dapatkan pandangan dari Chia Chifu. Silakan. Hai semua. Berdasarkan pengetahuan saya, mekanisme homeostasis penting untuk memastikan sel kita uh, sentiasa berfungsi dalam keadaan yang optimal. Baiklah, terima kasih pandangan daripada Cia Cifu. Itu dia, Cikgu. Maksudnya, rakan-rakan saya ini telah belajar terlebih dahulu lah sebelum datang kelas kita hari ini, kan? Ya. Ah, uh, maknanya, mereka telah adakan sedikit maklumat awal untuk pembelajaran kita jadi cikgu jom kita mulakan kelas kita. Okey, terima kasih Irfan. Okey, selamat petang murid-murid semua. Semua nampak bergaya dan ceria untuk mengikuti kelas hari ini. Saya pun sama cikgu. <laughs> ya, yeah, okey. Uh, dah pergi tandas kan? Ya, eh, pergi tandas. Okay. Okay, dah. saya akan uh, terangkan mengapa uh, Irfan terpaksa pergi ke tandas mm -hmm. eh? ya. Okay, so hari ini topik kita adalah bab 13 homeostasis dan sistem urinari manusia sistem ini adalah sangat penting seperti yang saudara Cifu kata, Kistina kata dan Yaujo kata semua ini berkaitan dengan kehidupan seharian Irfan. So biologi ini bukannya satu subjek yang susah sebenarnya dia sangat mempunyai kaitan dengan kehidupan seharian. Itu yang menyebabkan dia adalah subjek yang sangat-sangat diminati oleh ramai pelajar. Saya ya. pun ini juga cikgu di sekolah ya, dulu right? ha, tapi sekarang okay. ni silakan cikgu okay. kita teruskan. So kita pergi ke slide pertama di mana apa yang anda perlu tahu di dalam topik ini. Ya. Yeah? Okey, topik ini uh, yang pertama anda perlu tahu tentang homeostasis. Ya. Yeah? Homeostasis adalah pengawal aturan uh, sistem um, uh, dalam badan kita uh -huh. seperti yang saudara Cifu kata untuk memastikan sel-sel berfungsi secara optimum. Ya, kita ada beberapa faktor iaitu faktor kimia dan faktor fizikal. Dia macam ini, apabila sel kita ini dia dia berada di dalam keadaan yang sangat optimum, dia akan berfungsi dengan optimum. Jika anda kena faham manusia ini adalah something yang dynamic. Kita okay. ini adalah dynamic. Ada hari kita banyak minum air, ada hari hari kita tak minum air. Sebenarnya? Ada hari kita berada di tempat yang sangat sejuk seperti studio, uh -huh. ada hari kita berada di bawah panas terik. Yeah, so semua ini akan menyebabkan sel-sel akan mempunyai masalah untuk berfungsi apabila keadaan ini sering berubah-ubah homeostasis inilah fungsi homeostasis dia akan mengawal atur segala-gala perubahan ini supaya sel boleh berfungsi secara optimum ya ada berpelbagai faktor sebenarnya itu yang kita akan bincangkan ya kemudian kita akan pergi kepada sistem urinari sistem urinari adalah suatu cara untuk kita ini juga dipanggil sebagai pengosmokawalaturan Iaitu Osmo bermaksud air. Air. Uhum. Ya Kita nak mengawal kandungan air di dalam badan kita. Kerana ada kalanya badan kita mempunyai air yang banyak. Ada kalanya air di dan dalam kurang. badan kita adalah kurang. Jadi ha, so kita, kita mesti, badan kita jangan bimbang Irfan dan murid-murid. Badan kita ini adalah suatu ciptaan Tuhan yang sangat-sangat hebat. Uhum. Dia akan... Uh, secara automatik dia akan adjust dia akan uh, mengawal atur semua secara a uh, sendiri. Ya yeah. Okay, So sistem urinari kita akan tengok juga struktur-struktur urinari uh, okay. kemudian isu kesihatan. Uh, ini kita sangat-sangat penting untuk pelajari supaya kita tahu bagaimana nak mengaitkan uh, semua Uh, uh, pengetahuan yang kita belajar daripada chapter ini dengan kehidupan seharian bukan untuk kita menjadi doktor sendiri ya uh -huh. tetapi at least kita boleh faham apa yang berlaku di dalam badan kita ya okey kita boleh pergi kepada soalan yang pertama silakan cikgu okey teacher start dengan uh, soalan objektif dulu. lah. okey satu daripada perkara kita ni di sukses betul kita hendak menyediakan murid-murid kita semua untuk SPM. SPM 20, dah tak lama kan cikgu. Ya. Okey. Satu daripada perkara sebelum teacher masuk kepada soalan-soalan, teacher nak bagi tahu bahawa soalan dalam mengikut analisis uh, teacher lah cikgu dah. Uh, saya dapati soalan-soalan daripada bab ini sangat berkaitan dengan kuantiti quantity. Ya, aa ah, so ayah hendak tekankan perkataan quantity atau kuantitatif di sini. Bermaksud apabila kita hendak murid-murid semua kita perlu selalu ingat apabila kita hendak menjawab soalan yang berkaitan dengan homeostasis Perlu ingat bahawa kita akan ada, kita perlu um, kuantiti. kuantiti. Banyak, sedikit, kurang, hmm, lebih. lebih. Inilah perkataan-perkataan yang akan membawa maksud kepada jawapan anda. Okey. Ha, Ini so tips saya, eh? ya? Ya, okay. okey kita tengok soalan pertama. Raja menunjukkan struktur nefron. Ini adalah struktur nefron, suatu struktur nefron yang kita panggil dalam kalau nak bagi tahu dalam ayat biasa filter. Filter. Okey. Dia akan penapis, dia, eh? dia penapis darah kita. Dia akan menapis darah-darah kita untuk semua segala bahan buangan, garam-garam berlebihan dan juga air, Irfan dan murid-murid sekalian, ya. Okay. Okey. So, raja menunjukkan struktur nefron Manakah antara berikut menyebabkan x menjadi kurang telap? Okey, so saya nak tanya sekarang. kita nak tanya si, siapa eh? Siapa? Why ya? ah, how? Why how? Why how? how di sana? Okay. Why how? Okay, ah, why how? X ini apa, why how? Uh, itu toks pengumpul. Ah, okey, duktus pengumpul. Very good. Bagus. Okey. So duktus pengumpul ini adalah di mana? Uh, bahan apabila uh, uh, Irfan dan murid-murid kena ingat bahawa apabila darah di dalam glomerulus telah diultrafiltrasikan okay. di, dia akan meng, me, melalui sekeliling nefron ini mm -hmm. ya yeah, di tikiku Henle, di tubul proximal dan tubul distal tetapi apabila dia sampai di x iaitu tubul pengumpul, tubul pengumpul. dia adalah sama ada kita hendak menyerap semula air atau tidak bergantung kepada So, perluan, perluan badan. badan. yeah. so kalau badan kita, kalau kita tekanan osmotik kita menjadi terlalu tinggi, bermaksud darah kita tidak mempunyai air, lagi banyak air akan diserap. Serap Tengok perkataan lagi banyak ya. Hmm, lagi yeah. banyak kuantiti ha. kat situ. Yes. Okey, so lagi banyak air akan diserap. yeah. kalau uh, badan kita mempunyai air yang sangat banyak X struktur X ini akan menjadi kurang telap di mana dia tak mau air dia biarkan saja di dalam tubuh mengumpul supaya dia menjadi air kencing. Faham tak murid-murid semua? okay. Faham cikgu. Ah okay. Sekarang ini dia situasinya. Teacher bagi empat situasi di mana minum banyak air, makan makanan bergaram, tidak melakukan senaman dan bermain bola sepak. Okay, kita tengok pilihan jawapan. Ah, rasa-rasanya yang mana akan menyebabkan badan kita mempunyai kandungan air yang sangat banyak. Okey, kita tanya murid seorang ya. Tarshini, Tarsini ayu deh. Okey. Yes, okey. So, ah, boleh tak bagi tahu teacher yang mana keadaan mana antara situasi ini yang mana akan menyebabkan badan kita ada banyak air? P dengan R. P dengan R, minum banyak air. Okey kemudian tidak tak melakukan sedabar. Alright. Ah, bagus. Yes, ya, sebab itu saya bagi tahu chapter ini atau topik ini adalah suatu chapter yang sangat mudah jika kita mengaitkan dengan kehidupan kita, kehidupan sendiri. kita sendiri, ya. Okey, bagus. So jawapannya adalah A, P dan R ah, because betul. apabila kita bermain bola sepak dan makan makanan bergaram tekanan osmotik darah kita akan menjadi tinggi okay, okay. Irfan dan murid-murid. Ini akan menyebabkan air kurang diserap semula daripada tubul pengumpul ini. Eh, ya? duktus pengumpul ini, ya. Okey, kita boleh pergi ke soalan seterusnya ya. Silakan cikgu. Alright. Okey, ini ialah soalan objektif juga. Antara berikut yang manakah benar apabila seorang individu berada di kawasan bersalji? betul-betul teacher bagi tahu kerana situasi di studio ni saya tahu adalah sangat sejuk sebab sangat itu sejuk. banyak soalan yang berkaitan dengan sejuk itu ya. Itu ada gambar cikgu dekat mana tu cikgu? Ya tu dekat Switzerland. Dekat Switzerland sejuk tak dekat situ. Iya Memang menggigil-gigil terpaksa menggigil. senyum kerana nak bagi uh, okay. nak senyum dekat gambar Jadi, kan. Jadi kita akan kaitkan soalan ni dengan apa situasi cikgu berada ya, ya, di sana. Ya ya Okey ini semua adalah pilihan jawapan. Okey kadar metabolisme dan kadar rembesan Eldranila. Adrenalina, yeah, okay. Uh, uh, siapa boleh bagi pendapat? Kalau kadar metabolisme di kawasan bersalji, kawasan bersalji, apa rasanya? Berkurang atau bertambah? Okey, kita cari siapa? Silakan. Ah, uh, Kristina? Kristina, apa kadar metabolisme ini? kita ni? Okey, saya rasa dia akan bertambah. Kadar, kadar metabolisme akan bertambah. Uh -huh dan kadan lembesan adrenalin juga perkara akan bertambah supaya um, tenaga haba ni dapat am um, dapat supaya dapat um, supaya dapat masukkan tenaga haba dengan uh, lebih banyak. Hmm. Ya. Apa jawapan? Lebih ha Irfan, yes, kalau saya. Hari, yang, uh, uh, um, um, sejuk, hari yang sejuk, kalau hari yang hujan, uh -huh. Irfan rasa tak nak minum uh, teh tarik? nak makan makanan panas. Ya, sejuk. Ah, ifak akan cari makanan yang berkuah yang panas-panas ke, Ya, ya, dikemat. ya, itu semua adalah suatu yang perkara yang biasa berlaku pada badan manusia hmm? kerana kita memerlukan haba Habu. untuk untuk memastikan kita uh, tidak sejuk sangat, ya, di kawasan yang Sejuk lah. Ah, sebab itu dia body kita punya badan sekarang meminta makanan. Meminta makanan. Ah, meminta makanan. Untuk so kita pun cari lah jalan-jalan cari makan. <laughs> Betul? Betul. Yeah. So inilah kerana kadar metabolisme kita akan meningkat. Ah, kita uh, metabolisme akan meningkat kerana uh, kita ada uh, thyroid, kelenjar thyroid akan merembeskan banyak tiroksina dan uh, kita ada adrenalina dia akan semua ini akan meningkatkan metabolisme. Inilah sebabnya tadi Irfan berlari pergi ke tandas apabila di kawasan yang sejuk, ya. Apabila metabolisme meningkat, kandungan air di dalam badan akan meningkat Irfan. Ya, boleh kita pergi ke soalan seterusnya? Faham tak? Faham Cikgu? Ya, bagus. Ini yang kita nak, ya. Okey, tadi ada somebody Kistina kan ada cakap tentang insulin darah. Insulin, betul. Ya, gula. Alright. Okey, ini dia soalan yang berkaitan supaya anda semua faham tentang insulin ya yeah? okey graf menunjukkan hubungan antara aras gula darah ya yeah? glukosa di dalam badan kita apabila kita sudah makan uh, sudah dicernakan glukosa telah diserap uh, so kandungan glukosa darah kita akan naik makanan yang mengandungi gula diambil pada pukul 1 tengah, tengah hari, hari okay. Satu 1 tengah hari lunch time ah mm -hmm. ha, makan tengah hari lah ya yeah? Pernyataan manakah yang menerangkan graf dari P ke Q? Okey. Okey. Sebelum itu saya hendak uh, terangkan dulu graf ini ya. Eh. Okey, nampak tak pada 1 PM uh, individu ini telah memakan makanan Betul. dan aras gula terus meningkat. Meningkat. Betul? Uh, apa yang menyebabkan dia turun bawah? Inilah homeostasis. Hmm. Uh, dia hendak memastikan aras gula kita ni sentiasa dalam satu keadaan yang normal dalam julat yang normal supaya badan kita boleh berfungsi secara maksimum. Ha okey. So bagi pen, dalam pendapat anda. Saya nak tanya Kristina juga because Kristina tadi yang Sebut uh, interested <laughs> sangat berminat tentang glukosa betul. Uh -huh. uh, apa yang akan berlaku di sini? Apa yang berlaku di sini Kristina? P dan Q. Ah okay. uh, dekat P dan Q dia. Ya ya yeah, yeah, di P dan Q dia. Ah uh, oh, di so P dan Q uh, insulin tu akan akan um uh, dirembeskan untuk menukarkan uh, a glukosa yang berlebihan ke glikogen. Ya, okey bagus. Ini pun Kristina dan juga murid-murid di sekolah dan juga Irfan uh -huh. boleh duduk SPM sekali lagi uh, ni. Ah boleh, tak ada masalah. <laughs> okey, perlu ingat kuantiti. Apabila kita hendak menjawab soalan seperti ini, anda perlu ingat hanya glukosa yang berlebihan saja yang akan ditukarkan kepada glikogen. Pernah dengar perkataan glikogen? Pernah. Ah, glikogen disimpan di mana? Kita cari. why how? Disimpan di mana? Uh, disimpan di hati. Di hati. Apa hormon yang terlibat, Yaujo? Hormon insulin. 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 Ha. So kita tanya sekarang, di tersana? Can you hear me, dear? Boleh dengar teacher? Boleh Vita... cikgu. Ah, boleh, bagus. Okey, boleh tak uh, bagi uh, pada pandangan widar sana, yang mana jawapan yang paling tepat di sini widar sana? insulin dilembeskan. Ha, kita sudah cerita lama tentang mm -hmm. insulin, Widarsyana sudah mendapat clue Klu apa jawapannya jawapan. ya. Memang betul lah insulin. Kerana insulin ah ha, yang dirembeskan oleh uh, pankreas mm -hmm. kita akan menukarkan glukosa yang berlebihan. Ingat itu Irfan, quantity okay, in, insulin akan menukarkan glukosa yang berlebihan. Ha, so apabila walaupun banyak sebanyak mana gula yang Irfan makan kalau Irfan sehat, murid-murid sehat, kita semua sehat, hanya gula yang sepatutnya saja yang akan dibebaskan ke dalam darah. Hmm. Yang selebihnya akan ditukarkan kepada glikogen dan disimpan di dalam hati. hati. Ha, itu yang akan berlaku. Hebat kan badan manusia ini? Sangat-sangat hebat cikgu. Syaitan Tuhan kan cikgu? Ya. Uh, maknanya cikgu, untuk di bahagian ini insulin akan dirembeskan uh -huh. untuk menukarkan glukos yang berlebihan kepada uh -huh. glikogen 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 ha, okey ya yeah, okay. itu yang Baik. akan berlaku okey all right okey kita pergi kepada soalan objektif yang seterusnya. yang seterusnya pernyataan berikut menunjukkan gerak balas seorang dalam situasi satu lagi yang teacher nak tekankan di sini bab ini sangat berkaitan dengan kehidupan seharian mm -hmm. Dia bukan seperti menghafal. Dia sebenarnya banyak kepada kita mesti menghayatinya Betul. dan kita perlu kaitkan dengan kehidupan seharian. Betul. Ya. Okay, dalam suatu situasi tertentu, situasi ada teacher telah bagi dua situasi yang berbeza, kadar denyutan jantung meningkat dan kadar pernafasan meningkat. Uh -huh. Ya. Okey, kita tanya siapa? Yaujo Okey baik cikgu ha, sebelum ya, cikgu. kita nak tanya uh, Jo ah. cikgu, uh, okey Irfan nak imbas kembali lah tentang apa yang cikgu cakap hmm. hari ini di segmen yang kedua ini di mana okey di segmen ini penting untuk kita memahami konsep kuantiti. Hmm. okey untuk topik ini supaya kita dapat menjelaskan lagi tentang apa yang berlaku dalam sistem badan kita untuk ya. mendapatkan satu sistem yang optimum. Uh, jadi cikgu sekarang ini nak minta izin cikgu untuk kita berhenti berehat seketika kita akan sambung sepas ini untuk jawab soalan hanya di sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM anda masih menonton sukses SPM 2021 bersama dengan Encik Gurama. Untuk hari ini kita sedang belajar mengenai mata pelajaran biologi dan tadi kita telah pun okay, kita cuba untuk menjawab soalan objektif SPM dan ada rakan saya yang macam nak jawab soalan tadi tapi kita berehat kejap jadi kita nak persilakan pula okey Yaojo. Jadi cikgu, apakah soalannya dan lepas tu kita minta jawapan daripada ni. Silakan. Ya, okey, saya ulang semula soalan uh -huh. ni. Pernyataan berikut menunjukkan gerak balas seseorang dalam suatu situasi. Ah uh, teacher juga hendak uh, tekankan so, kebanyakan soalan daripada chapter ini daripada bab ini adalah berkaitan dengan situasi kehidupan seharian. Kehidupan situasi manakah yang tidak berkaitan? Ini yang kita panggil sebagai soalan negatif ya. So murid-murid sekalian apabila menjawab soalan itu sebabnya teacher kuningkan bahagian ni supaya pelajar perlu lebih uh, fokus, uh, perlu tahu tidak uh, jawapannya soalannya berbentuk negatif ya. Okey, so situasinya seperti ini. Kadar denyutan jantung meningkat dan kadar pernafasan meningkat. Rasa-rasanya ya bila Ajak. kadar denyutan jantung meningkat dan pernafasan meningkat. Selalunya dalam um, kehidupan seharian. Semasa kita melakukan aktiviti yang cergas. Hmm. Ah, seperti abang Irfan tadi lari pergi tandas. Betul. Ah, waktu itulah abang, tu ya. lah abang punya eh uh, degna jantung meningkat dan pernafasan ni pun meningkat ya, juga. kerana ini semua disebabkan oleh situasi di mana apabila kita membuat uh, suatu aktiviti yang lasak, karbon dioksida, pernafasan meningkat betul? betul uh, so uh, kadar uh, karbon dioksida di dalam badan kita akan meningkat. Ini akan menyebabkan uh, homeostasis akan di uh, di uh, akan, berlaku akan berlaku di mana kita akan melakukan segala uh, Perkara ini untuk mengeluarkan karbon dioksida yang berlebihan supaya kadar karbon dioksida di dalam bukan kadar eh, tahap karbon dioksida di dalam darah kita akan kembali normal. Akan kembali normal. Ah, kembali normal. Satu lagi yang teacher nak tekankan di sini, eh. segala-galanya homeostasis dia akan cuba mengawal atur supaya dia kembali ke normal. Yeah, okay. Situasi mana yang akan menyebabkan um, uh, kadar kita um, meningkat? Yang tidak berkaitan eh tidak berkaitan. Ha, kita cari tarsy ni. Silakan. Televisi. Rasa-rasanya menonton televisyen. Menonton televisyen. Menonton Bagus. Ah. Ha. Tapi kadang-kadang meningkat juga apabila uh, menonton cerita seram. <laughs> itu lain. Itu belum lagi kalau nak kita berebut kita punya alat remote tu dengan daripada itu. Ia itu memang boleh berperang itu. Boleh berperang itu. Yeah? Okay, alright, okay. Kita masuk kepada soalan seterusnya. Kita masuk kepada soalan, soalan struktur. Kita okay, eh? dengan objektif cikgu. Ya, eh? Ya, yeah, objektif dah selesai. dah selesai. Okay, soalan struktur. Sim terperasan bahawa tapak tangan nampak sangat pucat dan kurang berwarna merah sepanjang percutiannya di negara sejuk terangkan situasi yang dihadapi oleh Sim. Okey. So tengok tapak tangan kita. Apa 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 warnanya? Adakah dia berwarna merah pink atau dia warna pucat putih sedikit? Ha. Tapi sekarang ikut sejuk. Ajik, kalau sejuk sekarang ni Ifa rasa macam ha, kurang sikit warna Kurang sikit, dulu. betul. Ha. ha. dia berlaku kenapa? Itu dia. Itu yang kita nak jawab, eh. Ha. rasa-rasanya mengapa dia berlaku begitu? Cifu? Cifu? Ha. Pada pendapat uh, anda? Kerana arteriol di dalam kulit dirangsang supaya uh, mencerut iaitu hmm. pemuasa cerutan ah. dan akibatnya kurang dalam kurang darah mengalir ke permukaan kulit. Hmm. Alright, okey, betul jawapannya. Arteriol atriol ini adalah uh, uh, salur darah. Salur darah. Uh, atri, uh, dia akan bercabang kepada arteriol dia akan mengecil irfan kerana ya. kita tidak sekarang apabila kita berada di keadaan yang sejuk kita hendak menyimpan haba kita ni kena kedekut haba kita uh -huh. tak nak bagi haba so dia akan mengecilkan semua salur darah arteriol tu semua supaya dia menjadi kecil kurang darah mengalir kurang darah apabila mengalir. kurang darah mengalir apa yang akan berlaku ini kita panggil sebagai vaso pencerutan. ya so kurang nampak tak perkataan kuantiti di sini irfan uh -huh. Ha, itu dia. Eh. Kurang, kurang ya. darah mengalir ke permukaan kulit. So, kurang haba hilang ke persekitaran melalui radiasi. Kerana kita kena kedekut haba apabila kita berada di tempat yang sejuk, Irfan. Baiklah, cikgu. Kalau ya. Irfan melihat lihat situ, ada hmm. dua keadaan kuantiti di mana kurang darah mengalir hmm. dan juga akan berlakunya kurang haba kilang kepustaraan. Jadi hmm. ha. ya. kena ingat itulah tipsnya. Ya. Okey. okey. Kenapa teacher a uh, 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 boldkan atau kita teacher hitamkan uh -huh. lebih perkataan waso pencerutan, Ini semua adalah kita panggil sebagai kata kunci Irfan. Kata kunci. So sebagai murid kita perlulah tahu perkataan-perkataan ini untuk mendapatkan markah yang penuh bagi soalan ini. Walaupun dia ini tiga markah Irfan dan murid-murid sekalian mana-mana antara mana-mana satu kita jawab kita akan mendapat markah jangan bimbang. Okey. Ya, so soalan daripada bab ini sangat uh, nak kata best lah nak jawab. Hmm. Kerana dia sangat berkaitan dengan badan kita. Badan kita. Ha, itu yang murid-murid sangat seronok jawab soalan seperti ini. Alright. Okay, soalan struktur kedua. Masih kita masih di negara. Masih bercuti lagi masih di Switzerland. Masih bercuti <laughs> lagi. Okey, negara sejuk. Okey, tapi teacher tukar nama tu jadi SIM lah. Saya pun tak tahu kenapa saya pilih nama SIM ni. Membuat okay. terapi sauna yang mana suhu di bilik sauna... ...boleh mencecah hampir 80 darjah oh, okay. Celsius. Di negara sejuk kita pergi vacation kita pergi tempat yang sejuk best dekat sauna uh -huh. tu kan panas right so setelah menjalani terapi nisin mendapati air kencingnya lebih pekat lebih pekat ah ha, dia jadi lebih panas tapi air kencingnya menjadi lebih pekat ah okay. mengapa dia berlaku begitu okey kita mungkin tanya pendapat ah Yaujo Yaujo dah Yaujo lah Yaujo okey hmm. Sila Jo. Kenapa? Apa? Bagi, tak apa. Bagi, bagi pendapat secara secara logik pun sikit. siapa? Hmm, sebab suhu persekitaran panas. <laughs> kita akan pepele. Ya. Pele tu sebenarnya uh, ada sedikit air yang keluar dari badan kita. Uh, so uh, selepas kita pepele, kepekatan air dalam badan kita berkurang. So air kencing akan pekat sikit. Ya, bagus. Nampak tak? Walaupun dia secara logik kita boleh menjawab, tapi apabila walaupun kita menjawab secara logik, murid-murid perlu ingat kita perlu menggunakan kata kunci-kata kunci yang kata betul kunci. untuk mendapatkan markah yang lebih baik, ya. okay. Jawapannya sebegini, memang betul. Mm -hmm. Akibat suhu yang tinggi. Di sini dia telah memberi 80 darjah Celsius. Apabila murid memberi suhu yang tinggi, mereka akan mendapat markah. Okay, dapat satu markah. Ah, ha, nampak okay. tak ini pun kuantiti, mm -hmm. betul? Betul. Banyak. Kuantiti juga. Kuantiti juga. Okay. Bukan sedikit uh, Yaujo, right? Tadi jawab soalan kita ni. Bukan sedikit air peluh, banyak hmm. boleh bermandi mandian di sana <laughs> ya. Okay. okay terbebas sebagai peluh, tekanan osmosis darah meningkat. Kuantiti okay. lagi. Itulah okay. kepekatan ADH. Okay. ADH ialah anti diuretik hormon yang dibebaskan apabila kita tidak cukup air di dalam badan lebih banyak air akan diserap daripada tubul distal dan tubul pengumpul tadi right. yang kita tengok X itu ya. Okey menyebabkan di tubul berlingkar distal dan duktus tubul pengumpul menjadi lebih nampak perkataan ni lebih telap eh yeah, lebih telap so lebih banyak air diserap semula daripada bendale renal ke dalam kapilari darah kerana kita sekarang tidak mahu membuang air, air sebab betul. itu kita sudah hilang banyak air sebagai peluh itu dia sebabnya sebab tu air kencingnya akan jadi lebih pekat yeah ya yeah kita perlu selalu menghidrasikan badan Aha. kita irfan okey okay, kita masuk kepada soalan esei so esei soalan ini merupakan okay. satu soalan kita boleh kata sebagai soalan kebat juga eh yeah. Apabila mereka memberi suatu jadual di sebegini dan memberi kuantiti, kuantiti Irfan, kuantiti, kuantiti. Lagi. tapi kita kena ber, uh, sangat-sangat uh, berhati-hati apabila menjawab soalan sebegini. Ya, yeah. uh, jadual menunjukkan kepekatan bahan yang berbeza di dalam plasma darah, turasan glomerula dan tiga kawasan yang berbeza. Bandingkan perbezaan. Bermaksud uh, murid perlulah memberi perbandingan Entah. dan memberi sebabnya itu sebabnya mereka memberi 10 markah 10 markah ya okey okay. so di sini teacher agihkan dia kepada beberapa tempat supaya menjadi sangat senang eh, ya. okey jadual menunjukkan kepekatan okey inilah soalanlah kan ha kita pergi terus kepada jawapan because teacher nak bagi dulu cara menjawab selepas tu kita tanya murid-murid kita Boleh, ya ah plasma darah dan turasan tu, tu, tu glomerular. plasma darah because dua-dua ini Mempunyai nilai kosong nampak ha? tak di sini? Di sini kita boleh menggunakan perkataan tidak, tidak kerana dia ada dengan tiada. Ada nombor, ada nilai. Selepas itu dia menjadi kosong. Tiada nilai. Di sini kita boleh menggunakan perkataan tidak. Ha? Kita boleh menggunakan perkataan tidak dan 100% glukosa dan asid amino telah diserap semula ha? melalui pengangkutan aktif. Itu yang berlaku. Sebab itu nilainya menjadi kosong, hmm. ya. Ah, so di sini anda boleh menggunakan perkataan ini, ya. Tetapi kalau di sebegini, ah, sini pun sama juga lah kosong. Kita boleh guna per nilai sama juga. Tidak terturas. Tidak. Apabila dia ada nilai di sini, tetapi di sini tiada mempunyai nilai, kita boleh menggunakan perkataan tidak, tidak. ya. Kita boleh menggunakan perkataan tidak tetapi ada lagi ada lagi di sini nampak tak irfan nampak tak murid-murid nampak tak 0.3 0.3 tapi di sini menjadi 20. 20 di sini kita tidak boleh menggunakan perkataan tidak, tidak. sebab ada nilainya Aa, kerana dia ada nilai ini satu kesalahan yang biasa murid buatlah eh okey ah seperti ini jawapannya. Di sini, ha. kalau di sini kita tidak boleh menggunakan perkataan tidak, kita kena menggunakan perkataan lebih tinggi sebab ada ada 20 yeah. ni kan ha so because selalunya sangat kesian apabila murid menggunakan dia hanya ada tiada ada tiada okay. ha salah itu apabila dia jadi ada nilai dan menjadi kosong terus baru kita boleh menggunakan perkataan ada dan tiada ada. tetapi apabila mereka mempunyai nilai, nilai tetapi ada yang tinggi ada nilai yang rendah, rendah kita tidak boleh menggunakan perkataan ada tiada. Kita kena bandingkan, cikgu ya. Ya, bandingkan. Faham Irfan eh? faham murid-murid semua. Ah, so kebanyakan nampak tak teacher guna perkataan kebanyakan. Hmm. supaya selamat. Eh, urea terturas ke dalam glomerulus semasa ultra turasan. Ah, so urea memang bahan buangan kita Irfan. Kita tak mau kita tidak mau kita nak pastikan segala gala urea di dalam uh, badan, kita, badan kita darah kita ni uh, ditapis di dan tapis. dikeluarkan mm -hmm. kita nak keluarkan sebagai air kencing because itu adalah bahan kumu yang bernitrogen, ya, bernitrogen. Uh, sebab itulah tengok di darah ni pun kurang tetapi di dalam urine di dalam kencing kita ni dia mempunyai inilah yang sangat-sangat tinggi Ha, yuria inilah yang akan memberi bau kepada air kencing kita sebenarnya. Ah, okay. ha, apabila air kencing lama, dia akan bertukar menjadi amonia dan akan memberikan bau kerana oh. ini semua adalah bahan buangan bernitrogen yang tidak boleh disimpan di dalam badan kita, Irfan, mm. berbahaya. Okey, dan kalau contohnya hmm. cikgu kalau menjadi seorang anggota apa individu lah uh -huh. yang selalu macam kalau dia nak pergi buang air tapi dia macam tak nak buang air, dia nak simpan dulu. Oh, lah. Itu tak berbahaya kepada kesihatan. Sangat, saya sangat saya sangat-sangat gembira Irfan bertanya <laughs> soalan ini. Itu boleh menyebabkan kita mendapat batu karang. Oh, apabila kita mempunyai kandungan garam yang banyak, <laughs> apabila dia ni kita simpan lama, dia akan mendak dan dia akan menyebabkan garam-garam ini membentuk kristal membentuk kristal ya Okey. so dia akan menyumbat uh, kita punya nefron uh -huh. and boleh menyebabkan kegagalan ah uh, nefron kita atau kita punya uh, kidney itu yang menjadi uh, kegagalan uh, uh, apa Buat tu ah uh, kita punya ginjal mm -hmm. tu ah mm, uh, tidak boleh selalu kan biasakan membuang air minum banyak air itulah yang sangat-sangat penting kalau ya. rasa nak kita buang air buang air terus jangan fikir dua kali cikgu eh ya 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 ah, ya tokatan ha -ha. ha, nanti bahaya betul okey ah okay. uh, so ini pun natrium juga ini pun sama juga di sini ada mempunyai nilai di sini juga mempunyai nilai. Jadi so, kita akan menggunakan perkataan lebih rendah kebanyakan elakkan daripada menggunakan perkataan ada tiada. Ada tiada. Ah, hmm. itu dia ya. Eh? Okey. Alright. Baiklah cikgu. Okey itu dia. Okey caranya tips untuk kita menjawab soalan objektif, soalan struktur dan juga soalan esei di mana untuk topik ini kita akan pentingkan dari segi kuantiti dan juga perbandingan betul yeah. cikgu ya. Dan saya mengharapkan penonton di rumah juga dapat segala ilmu yang dicurahkan oleh cikgu. Dan sekarang ini kita tak berhenti berehat seketika. Kembali selepas ini Sukses SPM 2021. Jangan pun mana? Okay. Uh. D -D TV KPM D -D TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 tentang mata pelajaran biologi bersama dengan Cikgu Rama hari ini. Okey, kita sedang mempelajari mengenai topik homeostasis dan juga sistem urinary manusia. Okey, yeah. baiklah Cikgu, mungkin di segmen yang terakhir ni Apakah lagi perkara yang ingin cikgu kongsikan? Silakan. Ya, okey. So dalam segmen terakhir ni, sekarang masa untuk saya memuji Irfan dan murid-murid sekalian. Saya berkenu juga. <laughs> ya. <laughs> boleh. Tanya Irfan masalah. juga adalah murid saya hari ini. Betul? Okey, okay. Saya nak tanya, Tita tanya a uh, Cifu. Cifu. Cifu, apa pendapat apa daripada pengajaran teacher hari ini? Apa yang kamu boleh a uh, bagi tahu teacher? Apa itu homeostasis? Uh, homeostasis ialah <coughs> uh, pengawetan uh, uh, pelbagai aspek dari badan untuk hmm. supaya sel kita dapat uh, berfungsi secara optimum. Optimum hmm. itu dia, ya. Anda perlu ingat homeostasis bermaksud badan kita ni adalah uh, semua faktor-faktor yang mempengaruhi badan kita seperti faktor kimia dan faktor fizikal Physical. adalah yang dinamik. Dinamik bermaksud sentiasa berubah-ubah, hmm. ya. Yeah? So badan kita ni ciptaan Tuhan yang sangat-sangat hebat di mana badan kita ni mempunyai satu sistem yang dinamakan homeostasis dia akan mengawal atur secara cantiknya supaya semua berada di dalam suatu julat yang normal dan cukup ya? supaya badan kita dapat orang kata apa berjalan berfungsi, atau berfungsi dengan... dengan optimum. Ya. Okay. Kenapa cikgu kenapa mm. petikan perkataan optimum tu cikgu? Ya, optimum itu bermaksud uh -huh. itu adalah tahap yang paling-paling terbaik uh -huh. untuk sel kita melakukan fungsinya secara maksimum. Maksimum. Ya, oh, kita okay. nak Baik. badan kita apabila sel berfungsi dengan maksimum, uh -huh. semua metabolisme kita ni berjalan dengan lancar. Ah. Kita pun akan menjadi insan yang healthy, ya, dan healthy sehat. yang, yang sihat. Kalau ya. contohnya Ifan demam cikgu, maknanya hmm. waktu tu Irfan punya sel badan ini tidak berfungsi secara optimum lah kan? Ya, betul. Apabila suhu kita meningkat, rasa tak Irfan ada rasa tak macam nak makan, nak makan kenduri kalau demam. Kalau demam tak. Tak, ha. betul ha. lah Asal itu sebabnya because apabila suhu badan kita terlalu tinggi, hmm. menjadi tinggi, enzim-enzim tidak berfungsi Irfan. Okay. Enzim ini dipengaruhi oleh suhu. Itu sebabnya kita tidak rasa macam nak makan. Hmm. Ha. tapi jangan bimbang, itu adalah keadaan sementara. Badan yes, kita betul. akan cuba meng mengawal atur hari ini oh. supaya kita akan menjadi sehat semula dalam jangka masa yang pendek. Baik, terima kasih. Alright, okey. Kita tanya yang kedua pula, Yaojo, Yaojo, apa Ayu. yang anda faham dengan perkataan kuantitatif? Seperti pepantingan, uh -huh. lebih banyak, lebih kurang, tiada ada. Ya, okey. So dia sangat bermain dengan perkataan-perkataan ini. Dia banyak uh, menggunakan perkataan ini. So always uh, selalu ingat bahawa apabila kita nak menjawab soalan homeostasis, uh, tekankan uh, perkataan kuantitatif. Yeah. Uh, ada kalanya ada tiada. Yeah. Apabila kita nampak uh, nilai dengan kosong, ada tiada. Ada kalanya ada nilai tapi ada yang tambah atau kurang. kurang. So kita perlu tahu ayat perkataan kuantitatif mana yang perlu kita tekankan hmm. untuk mendapat markah yang maksimum. maksimum. Itu niat kita Itu kan Irfan. Ya, kita dah pada. Ha. Itu niat kita membuat didik TV ni. Kita hendak make sure kita nak pastikan murid-murid kita membuat SPM dengan yang terbaik, terbaik. betul, betul. okey so apa yang kita boleh faham daripada perkataan kenapa ini semua adalah perkataan penting dalam topik ini sebab itu kita teacher ambil dan letak satu slide ha, dengan orang berbisik-bisik tak adalah berbisik ini dah satu Malaysia sudah tahu ya okey kristina <laughs> kristina okay. dia ah ha, uh, kristina ya, okay. comel kristina so, Aa, kembali Sampai normal sebab dengan kembali normal ni adalah setelah badan kita kat um, setelah kita kita dalam um, keadaan um, dalam cuaca panas so uh -huh. takkan kita punya suhu badan pun naik panas dekat kan uh -huh. so uh, So badan kita akan berlaku ini tindak balas sebabkan kita punya suhu badan ni kembali kepada aras normal iaitu 36.7 ataupun 37 darjah, yeah. darjah ha. Celsius. Ha. Tak kisah itu. Irfan, Baik. kita berada di Switzerland ke atau kita berada di Sahara, uh, gurun Sahara ke, uh -huh. suhu badan kita akan sentiasa 36 ha. darjah Celsius, Betul, 37 itu. darjah Celsius, ha. right? Ha. kenapa? Itulah kepentingan homeostasis. Hmm. Tak kira apa yang berlaku di luar, Betul. dalam pastikan dia normal. Maknanya di dalam badan kita akan berlakunya proses pengawal aturan ya. yang melibatkan beberapa aspeklah uh -huh. dan menyebabkan badan-badan kita akan sentiasa dalam keadaan yang normal semula itulah ya. kepentingan konsep homeostasis ha, ini. okey Irfan saya sebenarnya ada satu soalan yang sedang saya fikir se boleh tak saya tanya, tanya siapa anak, saya murid saya. Tadi, anak murid saya. Tadi anak murid saya bagi tahu dia hendak menjadi astrobiologist. Saya sebenarnya tak tahu apa tu astrobiologi. Okay. Boleh kita tahu tak apa okay. sebenarnya tugas okay, seorang okay, astrobiologi? Saya kan, pun nak tahu juga. Vidarshana, dia Silangkan. can you explain what is it? Teacher want to know. Okay, astrobiologi tu macam mengkaji kehidupan masa depan di angkasa lepas. Ah, bagus. Irfan pun mm -hmm. ah bermaksud dia hendak menjadi seorang angkasawan dan juga menjadi seorang ahli biologi. Belagi pada masa yang sama hmm. oh hebat hebat Untuk sungguh mengkaji anak apa murid yang sekarang yang berlaku di uh, di yeah. angkasa sana lah ha, apa yang kita ada selalu, kita selalu kita selalu uh, ingat angkasawan ni hanya berkaitan dengan fizik betul setuju ha, sekarang biologi pun sudah menular masuk ke dalam ha. <laughs> angkasa lepas uh, itulah kelebihan biologi ni betul. di mana-mana pun betul. ada kalau kita ada organisma hidup ha. di situ akan ada biologi ya Itu betul betul ha. itu cakapkan bekaskan tadi kalau biologi ni ...dia sangat berkaitan dengan diri kita, yeah. di sekeliling kita. Haiwan pun juga, Cikgu. Eh? Yeah. Jadi pentingnya kita nak belajar biologi ni ...supaya kita dapat memahami mengenai ciptaan Tuhan ini. Baiklah, Cikgu. Dan sekarang ni kita pun, orang kata apa... ...masa selalu selalulah cemburu dengan kita, yeah. kan? Jadi sebelum kita berpisah, Cikgu Irfan... ...ada dua soalan untuk Cikgu dengan izin Cikgu. Mm -hmm. Yang pertama soalan Cikgu, eh soalan Cikgu pula... ...soalan saya untuk Cikgu. Apakah tips yang boleh Cikgu berikan kepada penonton di rumah... ...dan juga saya sendiri, darah? kerakan saya dalam uh, dalam talian untuk kita mahir dalam topik untuk hari ini silakan cikgu. Okey, seperti yang teacher bagi tahu ah ha? teacher bagi tahu tadi topik ini dia sangat berkaitan dengan kehidupan seharian. Kita tidak perlu pergi jauh. Kita hanya perlu menggunakan logik kita logik dengan juga. apa yang berlaku pada badan kita. Tetapi pastikan kata kunci perlu murid-murid tahu. Ya, jangan menggunakan logik saja. Kita perlu tahu kata kunci yang betul seperti pembasuh cerutan, insulin, perkataan-perkataan seperti ini. Arteriol lagi. Ya, kan? okey. Selepas itu anda juga perlu tahu tentang kuantiti. Ya, kadang-kadang soalan ini dia banyak berkaitan dengan nilai. Ada kalanya nilai dia ada dengan tiada iaitu seperti ada nilai dengan kosong. Kita menggunakan ada tiada, tetapi kalau dia bertambah berkurangan, ada nilai dengan satu lagi nilai itu berkurangan atau lebih daripada yang sepatutnya perlu tahu benda tu. Selepas itu homeostasis, always remember dia ini adalah kembali kepada normal. normal. Itu fungsi homeostasis dia hendak make sure pengawal aturan ni kalau dia naik tak kisah, turun pun tak kisah. Tak kisah. Macam mana pun homeostasis akan pastikan semua kembali ke normal. normal. Maksudnya kalau ada bulatan cikgu, dia akan pergi dari bulatan pergi balik ke titik asal. Lah. Ya, yeah. ah. itu dia fungsi homeostasis. Supaya sel sel kita ni akan berfungsi dalam keadaan optimum, optimum. ha bagus itulah keyword dia kata okay, kunci baiklah dia cikgu sekarang, sekarang ni kita pun kata apa dah masa irfan mm -hmm. nak nyatakan kepada cikgu sedikit rumusan mengenai pembelajaran kita yeah. hari ini silakan okey Mungkin okay, cikgu boleh berikan dari aspek kesihatan juga mm -hmm. di mana contohnya macam okey adakah pemakanan juga perlu dijaga yeah. untuk kita mendapatkan apa kata apa sebadan kita berfungsi secara optimum silakan cikgu ya yeah, betul irfan okey uh, chapter ini uh, seperti yang saya bagi tahu di slide yang paling awal ni setiap bab kita sekarang dia mempunyai kaitan dengan uh, isu kesihatan yeah? because kita uh, apa yang kita rasa apabila kita membuat silibus ini dia perlulah apa yang kita pelajari perlu dikaitkan dengan kehidupan, kehidupan seharian, seharian. okey bagi chapter ni bagi okay. yang ini adalah penting kita jangan sentis, uh, uh, hanya mengharapkan homeostasis untuk menjalankan segala Pengawal aturan ini. Kita sebagai manusia yang bertanggungjawab Betul. terhadap diri kita dan tubuh kita, kita pun perlulah menjaga kesihatan kita. Uh, itu sebabnya homeostasis uh, uh, dia boleh bekerja semasa kita muda. Apabila kita telah meningkat tua Persia. dan sebagainya, mungkin homeostasis tidak boleh uh, bekerja sama dengan hmm. badan kita, Irfan. Apabila kita tidak menjaga kesihatan, apabila kita makan terlalu banyak Anak garam, betul. Kurang, apabila, bersenam. kurang bersenam, uh -huh. kita tidak minum banyak air, ini semua akan boleh menyebabkan kegagalan ginjal. Betul. Okay. Uh, so kita perlu minum banyak air, kurangkan makanan bergaram, pastikan kalau boleh kurangkan gula. Kurangkan uh, gula. Semua ini kita perlu tahu uh, homeostasis, dan kita juga perlu tahu tanggungjawab kita sebagai insan untuk menjaga diri kita sendiri. Diri kita Baiklah, sendiri. Cikgu. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Rama kerana hadir hari ini untuk menceritakan kepada kita betapa pentingnya untuk kita menjaga sistem badan kita dan tidak lupa juga kepada rakan-rakan saya yang berada dalam talian. Terima kasih kerana enamnya kerana bersemangat. Okey, bersedia untuk menjawab soalan hari ini dengan cemerlang dan saya mendoakan agar anda semua cemerlang dalam peperiksaan SPM yang akan datang. Abang Ifan doakan sama-sama. Dan tentunya juga kepada penonton yang setia bersama kami dari awal sehingga ke pehujur rancangan. Yang paling penting sekali, ilmu biologi ini adalah sangat penting kerana ia sangat dekat dengan diri kita. Betul, Cikgu, ya? Yeah. Dan jadi kita kena ada tanggungjawab untuk jaga diri kita sama-sama. Baiklah, syekku kalau ada rezeki kita akan berjumpa lagi di lain hari di lain masa sehingga yeah. ketemu di lain episod dengan itu assalamualaikum jumpa lagi bye bye